Oke, baiklah, berikan bukan guru untuk sekarang. Dalil itu apa? Ayat Al-Quran atau hadis. Oke, kemudian dapat menyenaraikan perkara yang mewajibkan mandi wajib. Nah, ada beberapa perkara yang kita akan belajar nanti. Yang ketiga, dapat membedakan perkara wajib dan juga larangan ketika berhadas. Oke, perkara yang mewajibkan mandi dan juga larangan. Oke, pada akhir pembelajaran kamu dapat memahami maksud dan juga dalil dengan betul. Dapat menerangkan 3 daripada 6 perkara yang mewajibkan mandi. Dan yang terakhir, kamu dapat membedakan 3 daripada 6 perkara mewajibkan dan juga larangan. Oke, 3 daripada 6 ini sekurang-kurangnya. Lagi bagus dapat 6 per 6. Oke? Oke, baiklah, yang pertama kita tengok apakah maksud mandi dari segi bahasa dan istilah. Baca dulu yang dari segi bahasa. Mengalirkan air ke atas sesuatu. Kemudian dari segi istilah, Mengalirkan air ke atas badan dengan niat tertentu. oke. Mandi dari segi bahasa adalah mengalirkan air ke atas sesuatu. Ada kaki kita kan, ada manakah. Kalau dari segi istilah pula mengalirkan air dengan niat yang tertentu. Contohnya apa? Saya mau mandi terus saya berbau. Saya mau mandi terus saya sudah berpeluh. Saya lepas bersukan. Oke, itu maksud dia. Ini mandi. Kemudian mandi dari segi mandi wajib dari segi bahasa adalah, dari segi istilah adalah, ia adalah mandi yang mewajibkan, mandi yang wajib dilakukan apabila terdapat sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Oke, sekali lagi, mandi wajib adalah mandi yang wajib dilakukan apabila terdapat apa? Sebab-sebab tertentu. Oke, tahu kan apa beza dia? Ada beza kah? Ada. Kita tengok seterusnya. Oke, persoalan, adakah mandi harian dan mandi wajib itu sama? Nah, ya atau tidak? Oke, kita tengok sini. Oke, jawaban kamu betul. Satu, mandi biasa, dan satu lagi mandi yang ada sebab. Oke, ini adalah dalil mandi wajib. Dalil mandi wajib wa'in kuntum junuban fattahharu. Oke, auzubillah sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Coba baca. Dari sini, dan jika kamu berjunub ataupun berhadas besar, maka bersucilah dengan mandi wajib. Oke, di sini ada hukum tajwid. Oke, yang Ustazah kasih biru tuh, nampak tak? Nampak? Oke. Di sini yang pertama adalah nun berjumpa dengan huruf kaf. Yang pertama. Ini hukum apa dipanggil nih? Nun mati kah mim mati? Nun mati yang bernama nun mati. Apa nama dia? Kalau berjumpa dengan kaf? Ifa. Oke, ifa. Kemudian yang kedua ada nun mati juga bertemu dengan huruf ta. Huruf
Kalau dorang ada, maksudnya dorang subur. Oke? Kemudian dia keluar pada waktu-waktu yang tertentu. Ada perempuan, dia setiap bulan dia uzur. Ada yang dia 6 hari jadi uzur. Kitaran dia, itu dipanggil kitaran haid. 6 hari dia uzur. Kemudian ada juga yang cukup 14 hari dia uzur. Dan ada juga yang lebih daripada 15 hari, yaitu istihadah. Oke, kemudian nifas. Nifas adalah darah yang keluar selepas kelahiran anak ataupun sesudah keguguran yang nyata sebahagian bentuk anaknya. Oke, beza nifas dengan wiladah ini. Oke, nifas darah yang keluar selepas melahirkan. Wiladah proses. Ya, tentem beranak tuh, itulah wiladah. Oke, possible untuk perempuan melahirkan anak tanpa ada darah nifas selepas itu. Oke, ataupun 10 hari darah nifas dia ada. Nah, dia macam perempuan yang uzur lah. Bila dia sudah darahnya sudah stop, dia kena mandi wajib. Oke, mungkin kamu pernah baca orang yang nifas nih 60 hari. 60 hari itu dia punya tempo maksimum. Nah, 60 hari itu berapa bulan? 2 bulan. Oke, tapi ada juga yang tidak sampai 60 hari ataupun dia atas 10 hari dan selepas itu dia kena mandi wajib. Sama juga dengan orang yang selepas beranak tidak darah keluar langsung, adalah darah yang daripada baby itu ialah lepas dia beranak, oke? Dia baring-baring dengan katil dia rehat, dia tengok tidak darah langsung keluar. Satu malam kah atau berapa jam tidak keluar, dia kena mandi wajib dan mula solat balik. Itu maksud dia. Oke? Haid perempuan pun sama begitu. Selepas tidak darah, selepas ada kotoran langsung, dia kena mandi wajib. Tak boleh lambat. Oke? Jadi ini adalah sebab-sebab perkara yang mewajibkan mandi ke atas siapa? Ke atas perempuan. Ada berapa perkara? Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, oke. Sekarang kita tengok perkara yang mewajibkan mandi bagi lelaki dan juga perempuan. Oke, yang pertama untuk lelaki keluar mani. Oke, keluarnya itu cair, bukan lelaki dah lah. Oke, keluarnya itu cair daripada kemaluan lelaki atau perempuan dalam keadaan syahwat, sama ada ketika dia berjaga, ketika dia bangun ataupun ketika dia tidur, yakni mimpi basah. Semua paham kan Pak Dini? Oke, kemudian yang kedua, tidak boleh, bukan tidak boleh. Antara sebabnya adalah selepas ada hubungan antara suami dan juga isteri. Orang kena mandi wajib. Tidak boleh terus sholat. Oke, sebab itu benda kotor. Oke, kemudian mati selain mati syahid. Oke, mati selain mati syahid bermaksud seseorang yang Islam meninggal dunia bukan dalam keadaan mati syahid. Contohnya mati sakit, kemalangan, tua dan juga lain-lain. Oke, kenapa mati syahid? Kenapa kalau kematian orang? Siapa tahu? Nah, orang yang mati dalam perang, mati syahid, tubuh mereka itu dianggap suci dan tidak perlu mandi, dikasih mandi, wajib. Oke? Sama juga dengan orang-orang yang dekat Palestina itu. Nah, kalau ada orang yang berperang, selepas orang meninggal, tidak payah mandi, terus kubur. Gitu, paham? Paham? Oke. Selanjutnya, lelaki yang pertama Haziq, Asfar, Yusuf dengan Nabil, satu grup. Kemudian kumpulan yang kedua Mahadir, Basli, Uzair dengan Aikal. Aikal ada kan? Kita tahu 3 orang enggak? Kemudian kumpulan ketiga perempuan Ainur, Liana, Siliana, Syazia, Dayang dengan Putri. Yang keempat Siti Amanda. Ada kan Siti Amanda kamu? Oke. Amanda, Cemuna dan juga Iliana, Amni. Satu kali. Oke, kumpulan keempat. Kumpulan yang kelima Ain Mardia, Kisha, Cahaya, Izain Syira. Yang terakhir Iza Anissa, Sofia dan juga Ashira Lisha. Oke, boleh bergerak ikut kumpulan masing-masing. Oke, kumpulan masing-masing. Bergerak lah. Kalian sebut. Kawan-kawan kamu akan kira 1, 2, 3. Kemudian kamu Amani dulu. Amani akan lawan Kisha, Liana dan Basri, Nabil dengan Amanda. Oke? Kamu kena
tukar dengan player lain. Oke, contoh kalau si Kisha dia pegang, dia salah, Kisha akan duduk Kisha akan ke sana. Si Iza akan ke depan. Sampailah kumpulan dalam dapat yang betul. Oke, apa yang Iza mau adalah kawan-kawan kamu akan kira 1, 2, 3, kamu pegang. Yang kamu kena dapat adalah perkara yang mewajibkan mandi. Yang tadi 6 tuh, masih ingat? Masih? Oke, di situ ada benda-benda random. Yang tadi ini susah buka lah. Oke, ada yang random. Ataupun dia akan berkait dengan tajuk selepas ini. Oke, player. Paham arahan? Paham? Oke. Kira. 1, 2, 3. Oke, buka. Oke. Janganlah buka begitu. Ya, oke. Yang satu Kisha. Oke. Kawan-kawan, betul nggak apa yang dalam video ini? Betul. Yang Kisha pegang itu apa? Bukan jama, jima. Jima itu bersama. Oke. Oke, yang Sofia Mani pegang itu betul kan ya? Perkara yang mewajibkan. Betul. Oke, baru boleh cabut. Oke, cabut tetap di meja. Oke, tanya dua ukuran nih, tangan dulu. Seterusnya, Diana kan Diana nih? Diana, oke, Diana dan Kasih. Kawan-kawan, kira. 1, 2, 3. Mana boleh buka dua? Oke, buka dulu. Oke, yang pertama, Diana pegang apa? Ait. Oke, Basri pegang apa? Baca Basri. Baca. Itu membawa Al-Quran. Oke, mana satu yang salah sini? Siapa? Oke, siapa player selepas si Basri? Oke, Diana. Oke, bagi tepukan dulu untuk Diana. Siapa? Nabil. Nabil cepat sudah. Oke, seterusnya Nabil dan juga Amanda. Oke, boleh semangat dikira kan ya, Nabil? Boleh. Oke, kira. 1, 2, 3. Buka. Oke, jadi dua-dua betul. Oke, cabut dan letak di meja saja. Oke, tepuk tangan dulu untuk kawan-kawan. Oke, cabut tuh. Oke, last man standing. Mahathir. Mahathir. Pilih satu. Oke, jap. Kawan-kawan kira dulu. Oke, kawan-kawan kira. Betul kan ya? Oke, tepuk tangan dulu. Silakan satu bot di sini. Apa ini di masa sini? Larangan semasa berhadas. Maksudnya perkara yang kita tidak boleh buat sewaktu kita dalam keadaan kotor. Hadas kan kotor. Oke, kotoran yang maknawi. Kita ingat nih, contoh 3 kamu udah belajar maksud hadas. Hadas adalah kekotoran maknawi dan bukan kotoran yang kita boleh nampak. Maknawi itu maksudnya yang kita tidak nampak lah. Bukannya macam kita kena lumpur, bukan kita kena kucing, bukan. Oke? Jadi apakah larangan semasa tengok depan? Oke? Apakah larangan semasa berhadas besar? Yang pertama, tengok di sini ada di dalam masjid. Di dalam masjid di sini maksudnya kita tidak boleh duduk dan juga tidak boleh berhenti di masjid. Oke, lebih-lebih lagi untuk wanita. Oke, yang dalam keadaan haid. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, apa ini? Oke, lelaki dan perempuan sama juga, bukan perempuan saja. Ketika dalam keadaan hadas besar, kita tidak boleh sholat. Oke, kita kena mandi wajib dahulu, baru kita boleh sholat. Paham nih? Boleh apa? Boleh sholat. Berapa sudah sama kita tadi larangan? Ada 2. Yang pertama? Oke. Kemudian yang ketiga, kita tidak boleh guna Al-Quran. Guna di sini
bawa itu Al-Quran tanpa lapisan. Nah, oke, sebaiknya suruh orang lain yang pegang. Kalau yang perempuan suruh lelaki yang pegang. Nah, oke, itu maksudnya. Kemudian yang keempat, obvious lah kita tidak boleh berpuasa. Jangan pula kamu ngada-ngada. Oke, contohlah perempuan ini kan, dia uzur, ikut juga kawan dia puasa. Kenapa kok aku mau dapat pahala? Dia bilang. Jangan. Nah, buang masa sejak kamu menahan kamu punya lapar, kamu punya haus tuh. Sebab apa? Sebab waktu kita uzur nih, bukannya kita tak boleh berzikir, bukannya kita tak boleh selawat. Oke? Banyak lagi benda yang kita adaan uzur. Tiada lah apa-apa kamu buat. Jalan sejak di sekolah, limas-limas sejak ke masjid. Kamu boleh berzikir. Ada satu zikir khas, nanti sudah cari balik kan? Zikir khas untuk orang yang sedang beruzur. Kemudian kamu juga boleh, banyak lagi benda baik yang kamu boleh buat untuk kamu dapat pahala. Bukannya dengan kamu paksakan juga kamu sholat juga, kenapa lah? Saya mau pahala uzur, saya juga mau yang sholat sudah, dia bilang. Saya mau sholat juga, biarlah saya uzur, tidak boleh. Oke, dengan paham? Paham? Kemudian kita tidak boleh apa nih? Tawaf. Tawaf. Maksudnya kita tidak boleh berada dekat kawasan. Tidak boleh. Sebab kita dalam keadaan yang kotor, sedangkan itu adalah tempat suci, tanah suci. Oke, boleh paham? Kemudian yang terakhir, satu perkataan yang tadi dekat berhadas besar pun dia ada. Dekat sini pun ada dekat larangan. Yaitu jima. Tidak boleh sebab itu darah kotor. Lelaki dan perempuan, suami dan istri tidak boleh berhubungan semasa dalam keadaan berhadas besar. Oke, maksudnya apa? Perempuan yang uzur dia tidak boleh berjima. Boleh paham? Boleh. Oke, ada berapa larangan tadi? Ada berapa larangan? Ada 6. Ada 4. Sudah 4. Saya bilang 4 tuh. Oke, yang pertama apa? Boleh kan tidak boleh? Oke, kemudian kedua? Boleh kan tidak boleh? Kalau perempuan tuh mau juga? Oke. Maksud lain lagi cerita kalau perempuan tuh udah uzur. Udah uzur tapi tidak sholat. Yang itu macam mana? Dosa besar. Mesti apa? Mesti kodok sholat dia. Oke, kemudian yang ketiga apa? Tidak boleh guna Al-Quran. Kemudian ini tidak boleh puasa dan kemudian tidak boleh tawaf, dan yang terakhir tidak boleh berjima atau bersetubuh. Tapi macam mana pula dengan perempuan? Contoh macam tadi kamu tuh, oke? Terus kamu baca petikan ayat Al-Quran. Yang tadi itu macam mana? Siapa ada jawaban dia? Boleh atau tidak boleh? Boleh sebab betul. Oke, betul apa Madu cakap. Oke, ada keringanan untuk perempuan yang mau belajar ataupun kamu dalam exam. Oke, sebab kamu dalam tempo tertentu. Kamu boleh baca Al-Quran dan juga boleh ulang hafazan. Ada yang hafiz sini, hafizah? Tidak yang tidak? Tidak apa. Oke, kamu kita dibagi keringanan untuk menghafal ataupun membaca Al-Quran untuk sebab-sebab tertentu sahaja. Oke? Boleh paham? Boleh. Itu tadi ada 6 apa? 6 lah. Arahannya sama juga. Kamu perlu tekan 2. Kalau dia bagi jawaban yang betul, dia akan hilang. Oke? Dia akan vanish. Oke? Kemudian kalau kamu salah, orang lain yang akan gantikan kamu. Boleh? Boleh paham? Boleh? Oke. Saya minta Muna dulu ke depan. Oke, coba Muna. Tekan 1 kemudian baca. Baca dulu. Apa itu? Oke, proses semasa melahirkan. Kejap Muna, kejap. Proses semasa melahirkan istilah
Nah, apa itu? Kayak perkara yang dilarang ketika berada susah. Oke. Carilah mau satu jawaban dia. Oke. Apa itu? Baca. Ada kotor yang keluar bagi wanita pada tempo tertentu. Ah. Kita nggak jawaban dia tuh, dua kotak tuh. Ah, tidak. Oke, apa? Ah, suka survei ya. Oke, seterusnya Shazia. Shazia lagi. Ah, tekan dulu di tepi. Tadi, oke. Nah, teman juga kamu pilih satu dan baca dulu. Nah, apa itu? Hah? Sholat. Oke, coba cari mana satu dia punya pasangan. Nah, di mana? Seharusnya tadi ada tuh 6. Nah, apa tuh yang kedua? Nina Benish pun membaca Al-Quran, tidak ngam. Oke, next. Nah, siapa ganti Shazia? Sabar. Oke, kalau kawan kamu salah, ini ya. Ah, pukulan dia bantu. Proses semasa melahirkan. Apakah proses semasa melahirkan? Itu perkara yang mewajibkan mandi. Salah. Oke, selagi dia tidak finish, selagi itulah salah. Oke, next. Tapi berapa kali sudah di depan nih? Kali kedua. Oke. Kita tetap pilih. Pilih. Oke, masuk kita dah. Oke, next. Oke, yang sudah menang tidak boleh keluar. Ya, kita tengok. Bersama, apakah bersama? Perkara yang dilarang ketika berada susah. Oke. Nah, ini sepatutnya betul ya, tapi sebenarnya perkara yang dilarang ketika berada susah itu ada banyak di sana. Ada yang dikasih salah. Oke, nice try. Oke, Amani, yang kamu pilih? Tajuk, apakah tajuk kita? Oke, betul. Kalian pulang dulu. Oke, terima kasih. Dua kumpulan sudah komplit. Oke. Sayang. Iya, oke, betul. Perkara yang dilarang adalah tawaf. Oke, 3 kumpulan sudah. Perkara yang dilarang. Nah, apa perkara yang dilarang? Ini. Oke, tanya kumpulan yang keempat seterusnya, Syahaya. Oke, ini whiteboard dan marker. Oke, wakil dulu satu orang kumpulan. Satu orang sekumpulan wakil. Fadli. Diana, nah. Oke. Kita akan sebut satu pernyataan dan
Semua dapat 2 markah. Soalan yang ketiga. Apakah tuntutan yang terdapat dalam dalil wa in kuntum junuban fattahharu? Angkat jawaban. Mandi wajib jika berjunub dan berhadas. Oke. Kenapa kamu ketawa? Mandi wajib dalam keadaan junub. Oke. Ya ini betul. Lanjutlah, kau itu coba orang lain. Oke, sini Anissa, mana teman kamu? Apabila kamu berjunub, hendaklah kamu mandi wajib. Oke, betul. Oke, sini. Wajib mandi. Wajib mandi. Oke. Wajib mandi, wajib mandi wajib untuk menyucikan diri. Oke, sudah. Apakah maksud mandi dari segi bahasa? Mandi. Angkat jawaban kamu. Mengalirkan air ke sesuatu, gantung pun ya? Ke atas sesuatu. Oke, ke atas sesuatu betul. Ke sesuatu, ke situ tidak nas. Oke, sini mengalirkan air ke atas sesuatu dengan niat tertentu. Dengan niat tertentu, mengalirkan air ke atas sesuatu. Betul? Mengalirkan. Kami mencoba orang lain dengan waktu sudah bisik-bisik dengan orang tinggal baca. Mau kami menulis apa? Ini mengalirkan air ke atas sesuatu. Oke. Jawaban yang salah. Kamu 1 markah lah, boleh ada 1 markah, oke? Kumpulan Nabil kan? Nabil 1 markah. Kumpulan Mahadir 2. Amni 2. Isya 2 markah. Kemudian kumpulan Anissa tadi apa nama? Oke, 2. Oh, kumpulan Putri tadi